Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebab kita berkumpul pada hari ini lagi. InsyaAllah menyambung kelas pengajian kita berkenaan dengan bahasa Arab bagi memahami Quran. Sebenarnya kita ada dua buku, kita pakai buku yang kalimah-kalimah yang berulang dalam Quran, dan kemudian kita pakai buku yang berkaitan dengan tajuk doa-doa daripada Al-Quran. Jadi alhamdulillah kali terakhir kita bincangkan pada tajuk perkataan yang berulang dalam Quran tu, kita dah mula sentuh berkenaan dengan tajuk huruf jar, ataupun dalam bahasa Melayu dia kata-kata sendi kan, dia kalimah tu agak tak dapat nak differentiate dengan betul. Mana dia akan menunjukkan macam preposition kalau bahasa Inggeris, macam di, ke, kepada, di atas, di bawah sebenarnya. Yang mana ia sebenarnya diharap dia punya kedudukan tu dia bukannya dia bukan isim, dan bahkan kedudukan rupa dia pun insya-Allah kita akan tengok. Jadi last kali kita bincangkan tentang tajuk tersebut dan kita ambil perkataan berkenaan jap. Kita ambil tu. Alhamdulillah. Okey. Last kita ambil itu, kita bincangkan berkenaan dengan huruf jarnya. Kita ambil sikit. Kita ambil min ila, min dari ila ke, an ala, an daripada, ala di atas, kan. Okey. Fi yang ba, kita sebutkan ini yang kita gunakan itu yang kita dengan lam untuk Lalu kita bagi itu kamus Maurid Arab English yang kita gunakan untuk fahamkan maksud penggunaan kalimah ni tadi. Yang mana kita kata kadang-kadang dalam Quran Karim pun dia bukan ada banyak. Cuma original meaning dia macam ditulis dalam buku yang kita share itulah. Yang mana ia min dari, ila ke, atau kepada, an daripada, ala di atas. Fi dalam atau pada, ba dengan, kadang pada pun juga. Okay. Lam untuk, ada yang tak letak sini tu, kaf seperti. So kita follow up dengan yang sambungan lah daripada itu. Okey. Okay, last kita ambil an tu. Okay, baik. Ala. Okey. Kau tu ya. Baik. Okey, ala. Jadi kita ambil sampai an kan? Ala. Nampak sikit. Okey, ala ni dia punya maksud dia macam di situ. Banyak.
Okey. Okey, dia ada ala dengan maksud fauqa, atas. On top of lah. Okey. Tak above pun juga. Ala maksud fauqa, maksud on. Macam saya kata apa? Al-kitabu 'alal maktabi. The book is on the table kan. Itu ala dengan maksud upon. Macam assalamualaikum. Kan. Dia kata on top of kan, macam apa at-taqiyatu ala ra'si, kan, di atas kepala saya kan. Atau ada over lah, apa macam contoh macam ta'iru alal bait, maksud dia di atas, over the house. Kemudian ada ala maksud at atau on atau by, dengan maksud inda, at. Kemudian ada ala dengan maksud li ajli atau fi sabili, for you, untuk ke arah. Kemudian ala ada maksud according to kan, according to, ala apa pursuant, commensurate. Kemudian according to lebih mudah, kita ambil satu tu. Tak ada sound, no sound, so, tak ada sound pula. Orang lain semua dengar. Sekejap. Siapa tak dengar tu aku check balik. Okey, kemudian ada ala tu diddu. Ini lawan, ragma. Apa even though kan. Kemudian ada ala dengan maksud idhafah, on top of, over, above. Betul, ada ala maksud fi. Fi maksud dia macam fi, serupa macam fi. In the state of, in the manner. Kemudian ada ala maksud be, true, by. Kemudian ada ala dengan maksud alaan, alika, dia banyak ni. Okey, alama, ini soalan mula. Okey, sampai sini stop. Okey. Ini macam-macam yang kita alaikum yang Nabi perintahkan. Kan, wajib atas kamu. Okey, jadi kita kata ini maksud ala lah secara keseluruhan, ala. Ala maksudnya keseluruhan, kalau kata di atas atau pada lah. Yang kebiasaan digunakan Al-Quran, maksud dia atas atau pada. Jadi ini kita mungkin kalau kita ambil mana-mana Al-Quran pun insya-Allah jumpalah, cuma pasal dan bentuk dia berasingan, bentuk cantum tu dia ada sikit lah, dia punya perbezaan. Ya. So, dalam apa? Dalam surah Al-Fatihah contohnya kan. Kalau kita lihat dalam surah Al-Fatihah, penggunaan ala tu kan adalah datang diberikan pada hujung, tapi rupa dia macam ni sekejap. Rupa dia akan jadi macam tu macam ni. Alaihim ni kan. Ini ala yang kita belajar lah, ala ke atas atau terhadap. So jadi apa dia punya ala ni dia ala yang kita tengok tadi, dia ala sama, cuma ala bila cantum dia jadi macam ni, dia jadi alai kan, dia cantum jadi alai. Dan siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wad-dallin. Yang tercontohlah kita akan jumpa dalam Quran Karim untuk sedemikian. Itu siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang engkau kurniakan nikmat ke atas mereka. Ghairil maghdubi alaihim, bukan yang dimurkai ke atas mereka, waladhdallin, bukan juga yang sesat. Itu yang kita ala ni. Okey. Okey, memang boleh. Okey. Okey, ala. Dalam ayat dia bagi tu apa? Dia kata yaumahum 'alan nari yuftanun. Hari di mana hari pemulasan adalah hari hum mereka
Alan nar. Alan nar di atas api atau pada api. Yuftanun mereka akan diazab. Mereka akan diazab. Hari yang mereka di atas api mereka diazab. Di atas api tu maksudnya api tu nyala, dia orang daripada bawahnya. Itu maksud dia. Okey. Okey, kemudian kita ada berikutnya kita ada fi. Fi fi. Okey, kita ada fi. Okey. Ada fi fi. Dekat sini ya, ada fi. Okey, fi maksud asal dia okey yang mula biasa masuk dari dalam lah, dalam. Normally kata dalam. Maksud dia dalam kata fi tu in. Fi tu dengan maksud in. Dakhilah macam itu macam al-ma'u fil ka'si. The water is inside the cup. Kan? Al-ma'u fil ka'si dalam. Dia dan dia kata ada indah. Fi masuk indah. Macam contoh macam apa wasal tu wasal tu al-markaza, saya sampai ke markas ataupun wasal tu madrasata, saya sampai ke sekolah fi saati fi saati sabiati sabahan, saya sampai ke sekolah pada pukul 7. Pada tu at tu. At okey. Dia kata fi tu maksud dia ala lah, on. Dia maksudkan on. Fi ra'si, pada kepala saya. Kan? Fi ra'si. Pada kepala saya, bukan dalam kepala saya, pada kepala saya pun boleh juga. Okey, ada fi kadang masuk dengan ala. Fi masuk ala. In masuk in, okay, in the state of, atau fi apa independent of lah. Independent of fi halati kadza. Ini semua tambahan lah, tambahan daripada maksud tambahan dia. Fi dia masuk khilal, during, within. Ya. Fi juga bermaksud dengan baina ma'a. Contoh macam apa, in the company of, kan, ataupun with, maksud fi. Dia masuk apa contoh macam wasal tu maksud fi sayyarati, saya sampai ke sekolah dengan kereta. Fi sayyarati tu dengan, bukan dalam kereta, dengan kereta. Fi juga bermaksud dengan an, about. Misalnya saya kata takallam tu fi apa fi ta'un, saya bercakap mengenai ta'un, mengenai wabak penyakit. Takallam tu fi ta'un. Okay, kemudian ada fi li ajli, demi kerana, atau bisa babi, demi kerana atau dengan sebab. Fi dengan maksud demi kerana atau dengan sebab. Okey. Apa tu ada fi tu maksud multiply. Jadi kita kena kali berapa. Maknanya kita kata 5 kali 5 kan. Khamsah fi khamsah. Ada kita kalimah tu. Darab. Fi ma bainama fi ma ada maksud bainama. Fi ma ba'du in past, formerly, previous, before fi ma bainana apa pada apa di antara kita. Fi ma madha pada apa yang telah lalu. Itu dia punya pergunakan kalimah tu. Fi ma yali yang biasa kita tengok kat soalan dalam apa yang berikut. Kan? The following, here and below bima fihi dengan apa dalamnya. Okay, sampai situ lah. So jadi fi macam tu maksud dia. Okay, so jadi ala fi, ala dengan fi baik. Okay, hari ni kita masuk awal sikit lah dekat kita punya doa Jadi kita ambil panjang sikit sini. Okay, doa kita hari ni berkait dengan surah Hud. Okay.
ayat yang ke-47. Ayat ke-47 Surah Hud ayat ke-47. Hud 47. Okey. Kita panjang sikit ni untuk bahagian yang ni. Sebenarnya latihan ni kalau kan kita kena buat sendiri masing-masing kat rumah. Tapi biasanya kadang-kadang dia tak buat pun. Jadi kita terpaksa gunakan banyak daripada masa kelas kita sebenarnya untuk buat latihan. Lebih efektif bila kita tengok sendiri ayat Al-Quran yang berkaitan dengan tajuk untuk dibincangkan dan kemudian kita ambil maksud dia, dan juga daripada kita buat tu kita dapat belajar kalimah-kalimah tadi kita ambil. Baik. Fi dan surah Hud. Dan itu buka Qurannya sampai surah Hud ni. Okey, surah Hud. 7. Dia sebenarnya surah Hud ni kalau kita perhatikan dia punya kedudukan kedudukan dia punya ayat-ayat tu lepas pembukaan Allah Taala firmankan dia ada banyak kisah para anbiya dan surah Hud. Dan bahagian yang pertama dibincangkan adalah Nuh alaihissalam. Lepas tu Nabi Hud, Nabi Saleh, Ibrahim, ada macam tu dari segmen-segmen dia. Dan segmen-segmen tersebut kalau kita follow kisah berkenaan, kita akan dapat lihatlah bagaimana Allah SWT berikan sebenarnya manusia ni peluang untuk beriman dengan cara yang sangat-sangat kita panggil sangat-sangat belas kasihan. Engkau Ta'ala paksakan mereka untuk ikut dan tak ada memberikan mereka peluang untuk berfikir dan sebagainya. Tapi bila pembukaan dia berterusan daripada ayat pertama sampailah ayat yang ke start daripada okey. Sampai ayat yang ke-24. 24 dia adalah pembukaan bagi surah Hud. Kemudian start daripada ayat yang ke-25 sampailah ayat yang ke-25 sampai ayat yang ke-49. 49. 49 berkaitan Nabi Hud Nuh alaihissalam. Lepas tu 50 sampai ayat berikutnya nanti sampailah itu kisah Nabi Hud sendiri. Okay. Tapi Nabi Nuh alaihissalam ayat dia mula daripada ayat 25 dia start kisah Nabi Nuh alaihissalam. Kita akan follow kisah tersebut. Dan kita cari kalimah-kalimah yang kita dah belajar dan cuba untuk kita panggil dapatkan gambaran sebab perlukan kepada bentuk daripada Al-Quran Karim sendiri. Baik. Terima Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Alla ta'budu illallah inni akhafu alaikum azab yaumin alim. Okay. Walaqad dan laqad demi sesungguhnya. Ini emphasize Wow ni tambah dia tak menjadi untuk dan maksud dia bercantum kisah, mungkin wow is inafiyah, wow permulaan ayat, wow permulaan kisah. Okey. Wow dan laqad demi sesungguhnya. Dan bahkan dalam kamus Maurid yang saya share tu boleh buka wow tu tengok apa pun dia punya maksud-maksud. Okey.
walaqad dan demi sesungguhnya arsalna kami telah utuskan. Arsalna kami telah utuskan. Ni kami Nuhan Nuh ila qaumihi. Ila ni kita belajar dah. Ila kepada qaumihi kaumnya. Kaumnya ni pun dah belajar. Kami telah utuskan Nuh kepada kaumnya. Inni lakum nadhirum mubin. Inni sesungguhnya aku lakum untuk kalian. Untuk kalian. Aku untuk kalian. Ini kalimah kita ambil lagi tapi saya tandakan juga. Berada huruf jar. Sesungguhnya aku untuk kalian nadhirum mubin, pemberi peringatan yang nyata. Pemberi peringatan warna mubin yang nyata. Alla ta'budu illallah, bahawa janganlah ta'budu kalian semua menyembah illallah kecuali Allah. Kecuali Allah. Inni akhafu alaikum, inni sungguhnya aku, akhafu alaikum, aku bimbang ke atas kalian. Ini ala tadi kita ambil. Inni akhafu alaikum, bimbang ke atas kalian. Azab yaumin azim, azab hari yaumin alim, azab hari yang pedih. Azab hari yang pedih, hari yang menyakitkan. Okey. Kemudian kaum dia pun menjawab. Saya pun kata-kata Nabi Nuh, ini kaum menjawab. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'i wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Faqala, maka telah berkata al-mala'u, golongan pembesar. Golongan pembesar. Malak ni, tak tahu wallahu alam, tapi bila kata mala'un kan, sama ada bahasa mungkin tunggu zaman dulu disebut. Mala'un ni adalah golongan yang melawan para anbiya. Mungkinlah kalau kata mala'un haram kita melaknat orang. Mala'un mungkin kat sini diambil. Memang pakai kalau kita baca dalam kisah-kisah para anbiya, memang kalimah malak ni datang dengan pengertian pembesar atau pemerintah, pembantu kepada Fir'aun, yang menolong Fir'aun untuk menyiksa kaum dia. Ini semua malak dipanggil, golongan pembesar. Alladina kafaru min qaumi, alladina orang-orang pembesar yang golongan pembesar yang kafaru telah kufur. Telah kufur min qaumihi, daripada kaumnya. Apa dia cakap? Maka telah berkata golongan pembesar yang kafir dari kalangan kaumnya, kaum Nabi Nuh. Ini Nuh. Ma naraka illa basharam mithlana. Tidak kami lihat engkau illa kecuali basharam mithlana, basharan seorang manusia, mithlana seperti kami. Kami tak nampak engkau melainkan seorang manusia macam kami juga. Kenapa engkau kena jadi utusan Tuhan? Kenapa bukannya orang lain? Ini diorang sambungan persoalan tu ke persoalan ni. Persoalan tu adalah untuk tak setuju dilantik Nuh AS sebagai utusan Tuhan. Itu maksud dia. Kita ma naraka illa basyaram mithlana. Mithlana ni kita belajar ma naraka ni kita belajar, ka ni anta. Engkau illa basyaram mithlana, na kami. Seperti kami. Wa ma naraka taba'aka, dan kami tidak melihat engkau. Ittaba'aka, mengikuti engkau. Illa alladhina hum aradiluna, melainkan orang-orang yang mereka aradiluna, golongan hina. Nah kami razilun, radilani aradil, plural. Razil, hina. Orang hina, mereka yang hina. Badia di kalangan kami, badiyar ra'i, yang terpinggir
dia punya pendapat, mana tak pernah orang ambil concern, dia punya idea cakap tu tak pernah concern. Wa ma nara lakum alaina min fadl, dan kami tidak lihat lakum ni tadi untuk kamu alaina ke atas kami min fadlin, ni min fadlin, sebarang kelebihan. Tapi lah kalau terjemah dari kelebihan tu masalah. Ini penggunaan word itu ada tapi kita tak faham macam mana. Min tu dari yang kita belajar. Any fadlin, kelebihan. Bal nadhunnukum kadibin, bahkan nadhunnukum kami rasakan kalian kadibin, orang-orang yang berdusta. Kami rasakan kalian orang-orang yang berdusta. Lepas tu Nabi Nuh jawab. Dia kata, Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indih fa umyat alaikum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Qala, dia pun berkata, itu Nabi Nuh jawab, ya qaumi, wahai kaumku, ara'aytum, adakah kalian nampak? Kalian nampak tak? In kuntu ala bayyinatin. In kuntu, jika aku, okay, ala di atas bayyinatin min rabbi, bayyinatin keterangan atau bukti. Aku berada di atas satu bukti, min rabbi, min dari. Ini from kita pernah tunjukkan. Bayyinatin min rabbi, dari Tuhanku. Wa atani rahmatan min indihi. Wa atani, yang diberikan aku, dia berikan ni aku. Wa atani, dan dia berikan ni aku, rahmatan, satu rahmat. Min indihi, min dari, indihi, sisinya, from his side. Fa ummiyat alaikum, fa, maka lalu ummiyat, dibutakan. Rahmat tu dibutakan. Alaikum, ke atas kalian. Alaikum, ke atas kalian. Ni yang tu, dia tak suruh saya tengok lain. Okay. Alaikum anulzimukumuha, adakah kami memestikan kalian akannya. Anulzimukum ha, dia sebenarnya mati di situ. Adakah kami mestikan, kum ni kan, kum, adakah kami mestikan kum, kalian, akannya, akan rahmat tersebut. Anulzimukumuha, adakah kami mewajibkan atau memestikan, melazimkan ia ke atas kalian, kalian akannya, mesti kalian akan rahmat tersebut. Wa antum laha, wa antum, sedangkan kalian, laha, terhadapnya macam tu wa antum laha karihun, benci. Kan pasal dalam dakwah ni kita cuma ajak orang, kita kan paksa orang, kita present bukti kita tunjukkan keterangan kita, orang nak ikut ke tidak, itu kan kerja kita. Ini sudut yang penting difahami. Maksudnya kami tak mestikan pun kalian ikut, kami cuma present bukti, tapi kadang-kadang bukti tersebut terlampau kuat, jadi kaum dia marah sebab hujah yang diberikan tadi macam memaksa, walaupun sebenarnya orang tu nak ikut ke tidak bukan kerja kita. Faham orang tu ikut ke tidak bukan kerja kita, adalah sampaikan saja. Sebut para anbiya, mereka hanya menyampaikan, mereka tak paksa kaum tersebut untuk ikut, tak paksa untuk ikut. Keimanan tak dipaksa, kepercayaan tak dipaksa, you don't force the belief untuk orang tersebut ikut. Tapi dalam masa yang sama, kerana hujah tu terlampau kuat, kaum yang mendengar tersebut dia tak suka. Jadi Nabi Nuh AS jawab kat sini, kata
wahai kaumku, adakah kalian nampak jika aku berada di atas bukti dari Tuhanku dan dia berikan aku rahmat dari sisinya, lalu dibutakan ke atas kalian, adakah kami mestikan kalian akan bukti tersebut, akan rahmat tersebut, sedangkan kalian terhadapnya tidak suka. Tak ada pemaksaan, tak ada di force paksa untuk ikut, tapi kerana bukti itu berjalan, diorang tak puas hati, tak semua. Nabi Nuh jawab lagi, terang kepada mereka. Wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala in ajriya illa 'ala Allah wa ma ana bitaridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Wa ya qaumi, dan wahai kaumku, la as'alukum alaihi. Ini ala. Okay. Wahai kaumku, la as'alukum, aku tak minta kalian. Aku tidak minta kalian alaihi, di atasnya, di atas penyampaian agama ini, penyampaian akidah ini, penyampaian syariat ini, aku tak minta dan kalian di atasnya kerana yang sebab agama yang sampai ini, malah sebarang harta. Wahai kaumku, tidak aku minta kalian di atasnya sebarang harta. Kerananya sebarang harta. In ajriya illa 'ala Allah. Tiadalah ganjaranku kecuali ke atas Allah. Tiadalah ganjaranku atau pahalaku atau upahku kecuali kepada Allah. Allah saja yang bayar upah untuk aku sampaikan apa yang aku sampaikan kepada kalian. Wa ma ana bitaridil ladina amanu, dan tidaklah aku mengusir. Cuma kat sini ada ba. Ba ni dia bergandingan dengan ma tu, untuk maksud tidak. Macam kata wa ma hum bimu'minin, tidaklah mereka orang-orang beriman. Tapi bila nafi guna ma, dia kena ada ba. Kan kita deny. Penafian menggunakan ma, dia akan ada tambah dengan ba ni. Kan? Wa ma ana bitaridi. Sedangkan tidaklah aku mengusir. Tidaklah aku orang yang mengusir alladina amanu, orang-orang yang beriman. Sebab apa dia cakap itu? Sebab kaum dia bagi alasan tak nak ikut dia sebab kerana orang-orang ikut dia adalah orang yang lemah, orang yang hina. So macam Allah katakan bahkan dalam ayat lain, usir mereka, kami ikut engkau. Dan sebenarnya ini apa yang berlaku pada semua para anbiya, semua para rasul alaihi wassalam, memang mereka terima tajuk ni. Atau Nabi Muhammad kita SAW pun dikaitkan dengan tajuk kaum Quraisy dahulu tak nak beriman kerana Islam ni dia jadikan sama rata di antara orang yang hamba, bukan hamba dan sebagainya, orang yang hina, orang yang bangsawan. Dia tak ada differentiate, tak ada pembezaan. Dan bahkan kebetulan pula yang banyak ikut Nabi pada permulaan adalah golongan yang lemah. Jadi orang-orang Quraisy pun macam tu juga, tak suka. Kat sini pun macam tu juga. Bila Nabi Nuh cakap kan, dan perbualan tadi kita macam tak nampak kan, mana dia suruh halau tu. Tapi bila time dia orang sebut, tidaklah ikut engkau kecuali orang yang hina di kalangan kami. Kan? Kita tak nampak engkau ada kelebihan di atas kami. So ayat tersebut datang untuk bagi hint, untuk usir, halau. Jadi kat sini Nabi Nuh jawab. Dia kata, wa ma ana bitaridil ladina amanu. Dan tidaklah aku akan mengusir orang yang mengusir orang-orang yang beriman. Tarada adalah maksud usir, halau. Tidaklah aku orang yang menghalau mereka-mereka yang beriman. Alladina amanu. Innahum, sesungguhnya mereka, mulaqu rabbihim, bertemu Tuhan mereka, akan bertemu Tuhan mereka. Maksudnya diorang punya tajuk, nanti diorang jumpa dengan Tuhan. Nanti Tuhan akan tentukan untuk mereka apa tajuk mereka. Walakinni arakum qauman tajhalun. Akan tetapi aku lihat kalian kaum yang jahil. Kaum yang jahil, tak faham. Pasal benda ni bukan kerja aku untuk mengusir mereka. Dia maksudnya dia cuba hujah balik.
Disambung lagi. Wa ya qaumi man yansuruni minallahi in tarattuhum afala tadhakkarun. Dan dia kata, wahai kaumku, man yansuruni minallah, siapakah akan bantu aku daripada Allah? Siapa boleh bantu aku daripada Allah Taala? Maksudnya kalau dia kata Allah muka pada aku, in tarattuhum, jika aku usir mereka. Kalau aku usir mereka, Allah Taala murka, siapa boleh lindung aku daripada Allah? Siapa bantu aku daripada Allah? Dia kata, afala tadhakkarun, adakah tidak? Dia kata, adakah maka tidak. Tapi kita baca adakah tidak aja. Okey. Tadhakkarun, kalian beringat. Kita tak beringat ke? Kalian tidak beringat ke? Soalan tanya. Tanya berkaum ni balik. Wala aqulu lakum indi khazainullah. Wala, dan tidaklah. Aqulu lakum, aku katakan kepada kalian. Ni, lam ni. Wala aqulu lakum. Indi, di sisiku. Indi, di sisiku. Khazainullah. Khazain, dia perkataan khazanah lah. Simpanan, harta simpanan. Tapi ini plural. Khazain, plural bagi khazanah. Okay. Khazainullah, harta-harta simpanan Allah. Aku tak kata kepada kalian, di sisi aku ada harta-harta simpanan Allah. Wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Dan tidak juga aku mengetahui perkara gaib. Ni diisytiharkan, aku tak guna gaib. Dan aku tak kata sesungguhnya aku ini, wala aku, dan aku tak kata ini sesungguhnya aku malakun, satu malak, satu malaikat. Dia istilah ni apa masalah sikit. Kita orang Melayu kita dah gunakan plural untuk perkataan malaikat. Untuk satu malak. Macam malaikat Jibril, malaikat Israfil. Actually originally malaikah is plural. Singular dia malakun. Malakun, malakani, malaikah. Macam Nabi kata, ma min yaumin illa malakan yanzilan. Tidak ada hari kecuali dua malaikat pasti turun. Ma min yaumin illa malakan yanzilan. Yaqulu ahaduhuma, akan berkata satu malaikat tersebut, Allah mu'ti munfiqan khalafa. Allah berikanlah orang yang menginfakkan hartanya gantian. Allah mu'ti mumsikan talafa, Allah berikanlah orang yang tahan harta dia daripada diinfakkan kehilangan. Ini apa, ada doa yang ada doa para malaikat setiap hari bagi orang yang infak dan orang yang menahan harta infak. Jadi yang kita nak tengok tu malakan. Malakan. Tidak ada satu hari kecuali dua malaikat. Malakun, malakan, dua malaikat. Okay. So malak ni actually singular, singular bagi perkataan malaikah. Malaikah tu plural. Macam saya katalah, orang Melayu kita dah biasa sebut malaikat Jibril. So kalau kita sebut malaikat malak ni, orang tak tahu malak ni apa. Bukan, malak ni adalah malaikat. Malak tu malaikat lah tu. Satu tapi di singular. Okay. Wala aku lakum inni malak, dan tidak aku kata pada kalian aku ni satu malaikat. Maksudnya aku tak kata aku ada simpanan atau simpanan Allah Taala. Aku tak kata aku tahu gaib, dan aku tak kata bahawa di sisi aku bahawa aku ni adalah satu malaikat. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum la yu'tiyahumullahu khaira. Dan tidak akan aku katakan, tidak akan aku katakan lil ladzina tazdari a'yunukum, kepada orang yang semak, rasa sempit, rasa sempit mata kalian. Tengok diorang rasa semak. Okay. Aku takkan kata, wala aku takkan kata kepada orang yang rasa semak, a'yunukum, kalian, mata-mata kalian. Mana kalian rasa semak mata kalian tengok diorang. Aku takkan kata apa? Takkan kata la yu'tiyahumullahu khaira, tidak akan sekali-kali memberikan kepada kalian Allah akan kebaikan. Mana maksudnya aku tak kata Allah takkan berikan kebaikan. Aku tak cakap macam tu. Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idzal laminadh dhalimin. Allah a'lamu, lebih tahu.
a'lamu lebih tahu. Allah lebih tahu bima pada apa ya, dengan apa yang dalam anfusihim, di diri mereka, jiwa mereka. Allah Ta'ala je tahu apa dalam hati mereka. Dan kalau aku buat macam tu, cakap macam tu pada mereka, inni idzal laminadh zalimin, sebenarnya aku kalau macam tu aku buat, benar-benar aku ni di kalangan benar-benar dari kalangan orang yang zalim. Aku buat keputusan bagi Allah Ta'ala tentang mereka. Aku tak cakap macam tu. Ini semuanya yang dikatakan Nabi Nuh kepada kaum dia. Bila kaum dia tak nak beriman dan tuntut untuk dihalau orang yang beriman. Okay. So jadi Nabi Nuh jawab macam tu. Okay. Jadi kaum dia pun jawab. Qalu ya Nuh qad jadaltana fa aktsarta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Qalu, mereka berkata, ya Nuh, wahai Nuh. Qalu ya Nuh, mereka kata wahai Nuh, qad jadaltana, kau dah jidal kami. Ni na kan? Kau telah jidal, debat na kami. Fa aktsarta jidalana. Lalu engkau telah banyak sangat mendebat kami. Kau dah banyak debat kami. Kau cakap kau debat kami, kau dah banyak sangat debat kami. Memang debat-debat tadi, Nuh cakap, diorang tak boleh jawab. Maka diorang berkata, kalau macam tu, kalau kau asyik debat kami, fa'tina bima ta'idna, maka datangkanlah na kami, bima, ni kita nak, bima, datangkanlah kami dengan apa yang ta'iduna, engkau janjikan na kami in kunta, jika adalah engkau minas sadiqin, dari kalangan orang-orang yang benar. Min dari minas sadiqin. Nuh jawab, qala innama ya'tikum bihillahu insya' wa ma antum bimu'jizin. Berkata Nabi Nuh, qala, dia berkata, innama, hanyalah ya'tikum bihi, akan datangkan kalian dengannya. Siapa? Allah. Yang boleh datang pada kalian azab. Ya. Apa yang kalian kata datang kepada kami, ya. Yang boleh datangkan kalian dengannya, dengan azab tersebut, bihi. Siapa? Kata bihi, yang boleh datang kalian dengannya adalah Allah. Allah saja yang boleh datangkan kepada kalian dengan azab tersebut. Insya'a, jika dia mahu, jika dia ingin. Kalau dia nak, kan dia buat. Wa ma antum bimu'jizin, dan tiadalah kalian, ini kan kita sebut terima penafian, tidaklah kalian bimu'jizin, orang-orang yang melemahkan. Kalian tak boleh sekat Allah Ta'ala daripada mendatangkan perkara berkenaan. Kalau datang dan azab tadi, kalian tak boleh lari dah. Okey. Dan bidung sambung lagi nasihat dia. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yaghwiyakum huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Wala yanfa'ukum nushi, dan tidak bermanfaat kalian, tidak bermanfaat pada kalian, nushi, nasihatku, tidak bermanfaat kalian nasihatku, in aradtu an ansaha lakum, in jika aradtu, aku mahu, an ansaha lakum, untuk aku beri nasihat, lakum, kepada kalian. Okay. Jika aku ingin untuk beri nasihat kepada kalian, kenapa tak bermanfaat? In kana Allah yuridu an yughwiyakum, jika mahu Allah, jika adalah Allah mahukan, inginkan untuk menyesatkan kalian. Kalau Allah Ta'ala nak sesat kalian,
aku tak guna bagi nasihat pada kalian. Kalau Allah nak sesatkan kalian, aku tak boleh nak berikan nasihat kepada kalian. Huwa rabbukum, dialah pentadbir kalian. Tuhan kalian adalah dia, Allah. Wa ilaihi, ini ilah. Ilaihi kepadanya turja'un, kalian semua akan dikembalikan. Kembali pada dia. Allah Ta'ala pun sambung lagi bagi kepada Nabi Nuh AS akan wahyu, okay? Dan hujah untuk bagi pada kaum Nabi Nuh AS. Am yaquluna iftarah qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'um mimma tujrimun. Atau adakah atau maksudnya kalian tak nak beriman ni, adakah yaquluna, mereka mengatakan, iftarahu, dia iaitu Nabi Nuh mengada-adakan hu-nya. Iftara melakukan atau membuatnya, mengada-adakannya. Dalam penipuan lah. Adakah mereka kata dia Nabi Nuh AS iftarahu, mengada-adakannya itu agama ni, ajaran ni. Allah Ta'ala suruh jawab, qul, katakan hai Muhammad, katakanlah hai Muhammad, katakanlah wahai Nuh, ini iftaraituhu, jika aku mengada-adakannya, aku mereka-rekanya, fa'alayya, ni ala ni ala ni lepas ni cantum dengan ya tu, ya saya. Asalnya patut alai ala lah, kita campur ya saya. Saya akan jadi bunyi alayya. Ya saya tu bukan boleh buat mati, tapi dia hidup. Ya bertemu ya, satu akan idgham. Satu mati, satu hidup. So diberikan harakat kepada ya saya. Katakanlah, jika aku mengada-adakannya, maka ke atasku ijrami, kesalahanku. Ijrami, ni kesalahanku. Wa ana, dan aku bariun, berlepas diri. Mimma. Dia dua perkataan, min campur ma. Wa ana bariun min ma tujrimun, kalian jenayahkan, kalian salah. Apa kalian buat jenayah, aku lepas diri pada apa kalian buat. Allah Ta'ala berikan berita atau kisah dan luar dialog. Ini tak ada dialog ni. Habis dah dialog dia dengan kaum dia, stop. Nanti sambung balik ke depan. Tapi kat sini Nabi Nuh AS, Allah Ta'ala berikan dia wahyu. Allah Ta'ala katakan, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Wa uhiya, dan diwahyukan. Wa uhiya ila nuhin, ila kepada, dan diwahyukan kepada Nuhin, Nuh, diwahyukan kepada Nuh, annahu, bahawa sungguhnya lan yu'mina min qaumika, takkan beriman, min dari, lan yu'mina min qaumika, takkan beriman dari, dari qaumika, kaummu, illa man qad aman, illa kecuali man qad aman, sesiapa yang telah beriman. Siapa yang telah beriman, maka dia takkan beriman di kaum kau. Siapa yang beriman, mana berapa ramai dah beriman, itu je yang ada, itu saja yang ada beriman. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun, maka janganlah engkau rasa sesal. Rasa kasihan, rasa sesal, bima kanu yaf'alun, dengan apa yang mereka telah kerjakan, mereka buat. Apa mereka buat, act dan tindakan mereka, kau janganlah rasa sedih, jangan rasa sesal. Maksudnya kat sini, ini antara dalil bahawa para anbiya, mereka takkan berhenti berdakwah kecuali Allah Ta'ala suruh berhenti. Selagi tak datang perintah berhenti, mereka akan terus berdakwah.
Bila datang saja perintah, bila datang saja perintah untuk berhenti dengan stop. Kat sini Allah Ta'ala saya kata, takkan siapa beriman, siapa yang beriman. Itu yang aku dapat. Okay. Nah, ini antara dalil bahawa masalah kejayaan para anbiya tadi, taufik dia memang daripada Allah Subhanahu Taala. Bukan dia lagging, tak buat kerja, bukan dia malas, tapi Allah Subhanahu Taala jadikan habuan hidayah tadi ikut apa orang tentukan. Kerja para anbiya buat. Jadi satu perkara yang bila zaman kita sekarang ni, bila kita berdakwah pada orang, kita jangan ada rasa bahawa mesti orang tu kena ikut cakap kita. Kalau tak nak ikut pun kita tak ada masalah. Sebab kerja kita bukan maksa orang ikut, tapi kerja kita adalah menyampaikan sahaja. Ini contoh macam mana orang sudah berhenti daripada dakwah. Dan Allah Ta'ala kata, takkan beriman di kaum kau kecuali siapa yang beriman. Yang lain takkan beriman dah. Maka yang kau sesal di atas apa yang mereka dahulu kerjakan. Allah Ta'ala berikan arahan. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Dan buatlah, wasna' dan buatlah al-fulka kapal, al-fulka kapal, bi'ayunina wa wahyina, dengan mata-mata kami dan juga wahyu kami. Nabi Nuh AS buat kapal tu berdasar pada arahan Allah Ta'ala, berdasar arahan Allah Ta'ala dan wahyu Allah Ta'ala untuk cara macam dia patut potong kerat goreng. Allah Ta'ala kata, wala tukhatibni, wala janganlah tukhatibni, engkau berucap kepadaku fil ladina zalamu, tentang orang-orang yang zalim. Engkau minta maaf untuk mereka, tak ada. Okey, tak boleh. Jangan kau berucap kepada aku mengenai orang-orang yang zalim. Innahum mughraqun, sungguh mereka akan ditenggelamkan. Dia Allah Ta'ala pun ceritakan tentang Nabi Nuh buat kapal. Kapal Nabi Nuh buat ikut dari Quran Karim, dia buat seorang-seorang. Tak ada kata ada jin lah, ada sekian tolong, tak ada. Dia buat kapal tersebut. Dan Allah Ta'ala nyatakan, wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru min. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa yahillu 'alaihi 'adzabun muqim. Wa yasna'ul fulka, dan dia pun buat kapal yang Allah Ta'ala perintahkan. Wa kullama marra 'alaihi mala'un, wa kullama, dan setiap kali mana, kullama setiap kali mana, marra 'alaihi melintas padanya, melintas pass by, melintas padanya, mala'un golongan pembesar, min qaumihi, daripada kaumnya. Mala'un min qaumihi, sekumpulan besar, satu kumpulan pembesar, min qaumihi, daripada kaumnya, sakhiru minhu, mereka memperolok-olokkan, mengejek-ngejek terhadap Nuh, kepada Nuh AS, mengejek. Jadi ayat dia kan, aku tak najaran ba'da an kunta rasulah, adakah kau jadi tukang kayu selama kau jadi seorang rasul? Ada rasul dia tukang kayu. Allah kata itu kepada Nabi Nuh AS. Nabi Nuh jawab balik, qala in taskharu minna, dia kata jika kalian taskharu, memperolok-olokkan, mengejek-ngejek, minna, terhadap kami, minna, terhadap kami. Jika kalian mengejek-ngejek terhadap kami, fa inna naskharu minkum, maka sebenarnya kami akan mengejek-ejek, minkum, terhadap kalian nanti, kami akan mengejek balik, memperolokkan balik terhadap kalian, kama, ni tak ada dalam tulisan tu, ka ni seperti ni sama huruf jar juga. Beza dia yang ka ni tak ada cantum, macam kalau minhu, kalau kum minkum kan, kalau antum minkum. Tapi kalau dia kata ini tak ada kan, ka ni tak ada apa tulisan itu, ka tu ka, dia tak cantum macam tu, tak ada, akan digunakan. Okay. Maka sebagai kami
naskharu minkum, kami akan mengejek terhadap kalian, kama sebagaimana taskharu kalian mengejek sekarang. Fasaufa, maka akan ta'lamuna, kalian tahu, may ya'tihi azabun yukhzihi, siapakah yang akan datang kepadanya azab yang menghinakannya, mengecilkannya, wa yahillu alaihi, dan halal ataupun kena alaihi, ke atas mereka, ke atasnya, wa yahillu alaihi, dan kena ke atasnya, azabun mukim, azab yang tetap, itu berkekalan, tidak berhenti-henti. Okey. Kemudian dia pun sambung. Okay, sambung maksudnya berlakunya banjir tersebut. Allah Ta'ala firman, hatta idza jaa amruna wa farattan nur kul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnain wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. Okay. Ini Allah Ta'ala bagi petanda pada Nuh AS, bilakah banjir itu akan bermula. Okay. Yang bilakah akan bermula banjir berkenaan. Hatta sehinggalah, bila berterusan macam itulah, diorang datang ejek dia balas balik, sehinggalah idza jaa amruna, tatkala atau apabila jaa amruna, datang perintah kami, datang azab kami, wa farattan nur, dan membuat air tanur. Tanur ni macam dapur tempayan yang biasa diorang tanam dekat tanah kan. Bila datang kat tanah tu biasanya diorang buat roti tempayan kan, roti tempayan. Bayangkan kan benda tu actually bercantum dengan tanah, dengan bumi. Zaman baru sekarang pakai gas, lama-lama dia pakai arang, pakai kayu. So bila dah membuat air dalam pasu ataupun dalam pasu, dalam tempayan tu, bila nampak air tu naik je, Allah pun kata, qulna, kami kata kepada Nuh, ihmil fiha, bawakanlah fiha, dalamnya, dalam kapal tu, min kullin zawjaini, daripada setiap dua pasang. Min kullin zawjaini itsnain, daripada semua benda, daripada semua yang ada, zawjaini itsnain, dua pasang, dua berpasangan. Jantan betina, singa, jantan betina sekian, bawa dua. Min kullin zawjaini itsnain, daripada semua benda, semua binatang, dua yang pasangan yang dua. Wa ahlaka, dan akan binasa, dan binasalah, illa man sabaqa alaihi alqaul, kecuali sesiapa yang sabaqa alaihi alqaul, telah berlalu ke atasnya qaul, kata-kata macam iblis dan sebagainya kan. Allah Ta'ala izinkan dia untuk mati sampai hari kebangkitan Adam AS. Wa ahlaka, dan binasalah kecuali sesiapa yang berlalu ke atasnya kata-kata. Wa man amana, dan siapa yang beriman pun selamat juga. Yang lain semua binasa. Wa ma amana ma'ahu, dan tidaklah beriman ma'ahu, bersama Nabi Nuh, illa qalil, kecuali sedikit saja. Okey. Nabi Nuh AS pun terus skip. Dia dah pun naik atas, dan kemudian dia pun mula bertutur pada orang ramai, pada siapa yang beriman bersama dia. Dia kata apa? Wa qala irkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wa qala, dan dia berkata, dia Nuh AS berkata, irkabu fiha, naiklah kamu semua, fiha, dalam kapal itu kan. Bismillah, dengan nama Allah. Dengan nama Allah, majreha, yang memperjalankannya, wa mursaha, dan menyauhkannya, jadikan dia berjalan, jadikan dia bersauh, berlabuh, Allah Ta'ala. Dengan nama Allah yang memperjalankannya dan mensauhkan, melabuhkan akan kapal tadi tidak bergerak.
Kat ini kalau kita nak fahamkan apa yang bacaan kita qiraat Hafs daripada Asim, imalah kita sini je. Jadi kita kan imalah daripada yang lain ada je panjang-panjang kan. Kat sini imalah kita sini je. Kalau macam kita macam qiraat Warash kan dia apa dia punya imalah tu pada semua. Macam ke toha tohe kan. Wadduha wadduha. Dan ini majre. Turun tu ada tanda kan apa empat segi tu. Tanda dia macam tu. Itu sebab nak katakan majre kan. Majre bukan majra bukan mujriha. Dia majreha. Dengan nama naiklah kamu semua dengan dalamnya dengan nama Allah yang memperjalankannya dan melabuhkannya. Inna rabbi sungguh Tuhanku la ghafurur rahim, benar-benar pengampun lagi penyayang. Allah ceritakan apa jadi pada kapal Nabi Nuh AS dan apa jadi pada mereka. Allah kata wahiyya tajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Wahiyya dan ia kapal tu. Dan ia kapal tu tajri bihim. Tajri berlayar. Bihim dengan mereka. Okay. Berlayar dengan mereka. Fi maujin. Bukan berlayar di kapal layar. Maksud kapal tu dia bergerak dengan mereka. Fi maujin. Pada ombak. Atau dalam ombak. Fi maujin dalam ombak atau pada ombak. Kal jibal. Seperti. Kal jibal. Seperti gunung. Dan ia bergerak dengan mereka atau ia berlayar dengan mereka fi maujin dalam ombak atau pada ombak kal jibal seperti gunung ganang. Wanada dan telah menyeru Nuhun ibnahu Nuh akan anaknya, nampak anak dia seorang. Wa kana fi ma'zilin dan adalah anak dia fi ma'zilin dalam kawasan asing, berasingan. Separated. So, ada kawasan terpisah. Itu daripada orang ramai. Mana kapal tu tepi anak dia berseorangan je. Maka dia panggil ya bunayya, wahai anakku, irkam ma'ana. Ba dengan mim tu pasal makhraj dia sama, bukan irkab ma'ana. Irkam ma'ana. Naiklah bersama-sama kami. Wala takun, dan jangan engkau jadi ma'al kafirin, bersama orang-orang kafir. Jangan jadi bersama orang kafir. Anak dia jawab balik. Tapi anak dia ni anak yang kafir lah. Anak dia kafir. Kat sini yang satu penjelasan yang patut dipegang bahawa para anbiya bila ada keluarga mereka yang kafir, ia tidak merosakkan reputasi mereka. So kita tengok kan macam yang konsep ni, macam Ibrahim bapa dia kafir, Nuh anak dia kafir, seorang isteri dia Nuh, isteri Nuh. Kekufuran tadi tidak merosakkan kedudukan para nabi tadi. Dia bukan maksud dia bila kaum dia ikut cakap dia tu dia bagus. Kalau keluarga dia tak ada kafir, itu bagus. Tak. Allah Ta'ala pilihkan dari bahasa hidayah Allah Ta'ala kepada semua manusia secara adil. Dan bila orang tu diberikan hidayah, tak ada hidayah, Allah Ta'ala maha adil, maha mengetahui kenapa. Jadi anak Nabi Nuh ni, seorang ni kafir lah. Dikatakan di Israeliat ada anak-anak dia yang beriman. 3 orang. Tapi ini yang kafir. Anak dia jawab. Bila Nuh ajak naik kapal, jangan bersama orang kafir, anak dia kata, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Wa hala bainahumal mawju wa fakana minal mughraqin.
Qala, dia berkata, dia anak Nuh alaihissalam, anak Nabi Nuh alaihissalam berkata, Sa'awi ila jabalin, akan aku pergi, akan aku balik, aku lari. Okay? Aku pergi, aku lari. Ila, ni ila, kepada. Ila kepada. Jabalin, sebuah bukit. Jabalin sebuah bukit. Jibal tu plural Jabalin bukit. Ya'simuni minal ma', yang akan lindung aku, pertahankan aku, minal ma', daripada air. Aku akan naik ke bukit yang akan selamatkan aku, lindung aku daripada air. Nabi Nuh nasihat anak dia. Dia kata, qala la asimal yawm min amrillah illa man rahim. Qala, dia kata, la asimal yawm, tiada pelindung. Tiada pelindung. Al-yawma, pada hari ini, min amrillah, daripada perintah Allah. Yang ini daripada azab Allah. Amrillah ni dia literal meaning dia perintah Allah. Tapi maksud kat sini ada perintah Allah untuk memusnahkan dia. Azab lah. Tiada pelindung pada hari ini daripada perintah Allah atau urusan Allah. Illa man rahim, kecuali siapa yang dia rahmati. Yang siapa yang rahimah, dia rahmati. Allah rahmati orang tersebut. Okay. Wa hala bainahum al-mawju, dan tengah dia bercakap macam tu, telah mengikat, menghadang di antara mereka berdua, di antara dia Nuh dengan anaknya, satu ombak. Al-mawju, ombak menghalang di antara mereka. Fakana minal mughraqin, maka jadilah anak dia jadi minal mughraqin, daripada orang yang ditenggelamkan. Al-mughraq, orang-orang yang ditenggelamkan. So matilah anak Nuh alaihissalam seorang. Dia kedudukan dia habis perbuatan tu, dia habis. Okay. Kemudian Allah Ta'ala pun skipkan cerita tu kepada depan sikit, kepada kisah bagaimana berlaku penyurutan air sudah banjir menutup bumi. Dan doa Nuh alaihissalam, dia doa sebenarnya dalam surah Nuh untuk memang untuk supaya tidak ada orang kafir pun lagi duduk di muka bumi. Jadi Nabi Nuh alaihissalam doa, dan memang Allah makbulkan doa. Daripada hari tersebut tak ada siapa pun kafir. Tapi lepas daripada tu dah ada anak cucu dia, cicit dia, lama-lama sikit ada yang mula start lari daripada yang sebenar. Maksud dia satu bumi tenggelam. Lepas tu Allah Ta'ala bila dah bumi tenggelam semua sekali, dah settle dah, semua kafir mati, maka ketika tu Allah Ta'ala pun kata, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat 'alal judi wa qila bu'dal lil qaumidh dhalimin. Okay. Wa qila, dan dikatakan, ini kepada dikatakan kepada bumi. Allah Ta'ala kata, dikatakan kepada bumi, ya ardu, wahai bumi, ibla'i ma'aki, telanlah air engkau, airmu telanlah. Wa ya sama'u aqli'i, wahai langit berhentilah, stop. Wahai langit berhenti, wahai bumi telanlah engkau, wahai langit berhenti. Wa ghidal ma', dan surutlah air. Wa ghidal ma', dan air pun menyurut. Wa qudiyal amru, dan diselesaikan akan urusan. Dan keputusan Allah Ta'ala telah pun selesai. Wastawat 'alal judi, dan diam turunlah kapal tersebut di atas bukit. Actually judi tu kan nama khas Al-Judi tu kan bukan nama khas. Para ulama nyatakan dia adalah sebenarnya nama bukit. Bukan nama bukit. Kataan bukit. Dia pun mendarat di atas sebuah bukit. Dan Allah kata waqila, dan dikatakan bu'dal lil qaumidh dhalimin, jauhlah ini daripada Allah Ta'ala, jauh daripada ampunan Allah Ta'ala untuk kaum yang zalim. Habis. Okey, kita. Kat sinilah mula tajuk doa kita masuk. Allah Ta'ala firman, ceritakan Nabi Nuh bila kapal tu dah mendarat dan dia rasa aman, dia pun mula minta kepada Allah Ta'ala.
Wa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli wa inna wa'dakal haqq wa anta ahkamul hakimin. Wa nada, dan telah menyeru Nuhu rabbahu, Nuh Tuhannya. Nuh seru Tuhan dia. Nuh seru Tuhan dia. Tadi lupa lah. Tak tanda. Ya. Ala. Ala Kemudian li. Okey. Dia kata wakil ya ardu bil ima'aki wa yasar aqli wa ghidul ma' wa ustawa al-judi wakila mu'dal lil qaumil zalimin, dan dikatakan jauhlah bagi kaum yang zalim. Dia kata wa nada Nuhu rabbahu, dan menyerulah Nuh akan Tuhannya. Faqala, maka dia kata Rabbi inna bani min ahli. Dia kata Tuhanku, sesungguhnya anakku daripada keluargaku. Inna bani min ahli. Ya, anakku itu, anakku yang tenggelam tu, min ahli, daripada ahli keluargaku. Ahli keluarga di belakang tuku. Okay. Dia mati tuku Wa inna wa'dakal haqq, dan sesungguhnya janjimu ya Allah, al-haqqu adalah yang benar. Wa anta ahkamul hakimin, dan kaulah penghukum, paling menghukum di antara yang menghukum. Mana semua nak menghukum, Allah paling menghukum. Hukum dia bijaksana dan akan terlaksana. Mana anda kata dia nak apa pun jadi, dia akan jadi. Tak ada siapa boleh kata tak jadi. Semua akan jadi ikut kadar berkenaan. Okay. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin, dan engkau Allah ahkamu, paling menghukum atau paling rapi, paling bijaksana, al-hakimin, di antara yang menghukum, di antara bijaksana. Giliran hakim tu balik Allah Ta'ala beri pada makhluk. Okey. Maka Allah Ta'ala pun jawab. Ni jawab. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idzuka an takuna minal jahilin. Okey. Qala, Allah Ta'ala jawab balik. Qala, Allah Ta'ala jawab, ya Nuh, wahai Nuh, innahu laysa min ahlika, sungguh dia, itu anak engkau tu, bukan daripada ahli engkau, bukan daripada keluarga engkau, bukan dari keluarga engkau. Wa innahu amalun, sesungguhnya dia, anak engkau tu, amalun ghairu salih, dia adalah amal yang tidak baik. Dia gambaran, dia adalah model untuk amal yang tak baik. Fala tas'alni, maka janganlah engkau minta aku, dan kau minta pada aku, ma laysa laka bihi ilm, apa yang tiada laka bagi engkau, untuk engkau, tiada untuk engkau, dengannya, bihi, dengannya, ilmun, satu ilmu, tak ada, maka jangan kau minta kepada aku apa yang tiada untuk engkau dengannya sebarang ilmu. Inni a'idzuka, aku membimbing engkau. Wa'adha, bimbing wa'adha yang itu, a'idzu, aku bimbing ka engkau, antakuna minal jahilin, daripada engkau jadi, okay, untuk engkau jadi minal jahil, di kalangan orang-orang yang jahil. Min dari kalangan orang-orang yang jahil. Kat sini datang doa yang kita baca tadi. Okay. Qala rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Qala rabbi inni, qala, berkatalah Nuh alaihissalam, kata, Rabbi, Tuhanku, inni a'udzubika, sebenarnya aku berlindung dengan engkau. I seek refuge with you, kan, aku minta perlindungan dengan engkau. An as'alaka, untuk aku meminta ka kepada engkau,
Ma laisa li bihi, apa yang tiada untukku dengannya, bihi dengannya sebarang ilmu. Wa illa taghfirli, dan jika tidak, wa illa, dan jika tidak, kala tadi, wa illa taghfir, dan jika tidak, illa, jika tidak, taghfirli, engkau ampunkan, li, untukku, li, untukku, li, untukku, wa tarhamni, dan kau rahmati aku minal khasirin, aku jadi di kalangan orang-orang yang rugi. Aku jadi minal khasirin, di kalangan orang-orang yang rugi. Qila ya Nuh bit bi salamin minna barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adabun alim. Qila, dikatakan, ya Nuh, wahai Nuh, ihbit bisalamin, turunlah, habata turun, mendaratlah, bisalamin, dengan selamat, dengan salam, dengan ucapan salam, minna dari kami. Okey, tapi tinggal. Okey. Kira dikatakan, ya Nuh, wahai Nuh, ihbit bisalamin minna. Wahai Nuh, mendaratlah, turunlah, turunlah kau daripada kapal tu, okey, bisalamin, dengan salam, dengan ucapan salam dari minna, dari kami. Wa barakatin, dan keberkatan, alaika, dan dengan keberkatan, alaika, ke atas engkau. Alaika, ke atas engkau. Alaika, ke atas engkau. Wa ala umamin ma'ak. Wa ala umamin mimman ma'ak. Wa ala, dan ke atas keberkatan, ke atas salam dan keberkatan, ke atas umat, bangsa-bangsa yang akan datang nanti, mimman ma'ak, daripada sesiapa yang mimman, min kata min ma, asalnya mimman, mimman ma'ak. Wa umamun, dan ada umat lain daripada orang bersama kau juga, sanumatti'uhum, kami akan nikmatkan, beri senang lenang, hum, mereka, thumma yamassuhum minna azabun alim, kemudian akan kena pada mereka daripada kami azab yang pedih. Azab yang pedih. Allah Ta'ala kata, tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal 'aqibata lil muttaqin. Tilka, itu. Ini yang dari kita daripada ayat 25 kita baca tu. Itu min amba'il ghaib, dari berita-berita ghaib. Dari berita-berita ghaib, nuhiha ilaik, yang kami wahyukan ia, ilaika, kepada engkau wahai Muhammad. Ma kunta ta'lamuha, tidaklah engkau dahulu ta'lamuha, mengetahuinya. Engkau dahulu tak tahu tentang kisah ni. Anta wala qaumuka, tidak kaum kau pun tahu. Min qabli hadha, sebelum dari, ni dari sebelum dari ini, sebelum dari ini. Okay? Sebelum dari ini, fasbir, maka Muhammad bersabarlah. Dengan kau tengok kisah berlaku pada Nuh, tak ada orang beriman kecuali sedikit, walaupun macam-macam bukti ditunjukkan, kau anak dia sendiri pun kafir, maka Muhammad bersabarlah dengan apa kau dapat kedenah daripada orang-orang musyrik. Innal akibata, sebenarnya penamat, pengakhiran adalah lil muttaqin, untuk orang-orang yang bertakwa. Okey, bertakwa. Jadi doa yang Nabi Nuh AS bacakan tu, yang dikata, yang disebutkan qala rabbi inni a'udzubika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Rabbi, Tuhanku, sesungguhnya aku
berlindung dengan engkau daripada aku minta kepada engkau apa yang tiada bagiku dengannya sebarang pengetahuan. Wa illa taghfirli, dan jika tidak engkau ampunkan aku, wa tarhamni, dan engkau rahmati aku akan menjadi, pasti aku menjadi minal khasirin, di kalangan orang-orang yang rugi. Doa ni sebenarnya kalau ikut pada kisah ni, bila mana seseorang manusia tu terasa dia meminta benda-benda yang tak sepatut dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam dia minta-minta nak kaya, kemudian dia lupa sebenarnya bila Allah Taala agihkan rezeki kepada dia, sikit ke banyak tadi Allah Taala lebih tahu apa yang patut. Dia hampa. Lepas dia minta kepada Allah Taala, kemudian dia dapati benda yang dia minta tak dapat. Kehampaan tu datang, maka inilah doa yang dibacakan. Ini sebut. Sebab bila kita minta satu benda, kita nak kejar, pursue satu benda dalam kehidupan kita, kemudian kita tak dapat benda tersebut dan kita rasakan macam gagal, macam tak diberikan permintaan. Jadi kat sini yang Nabi Nuh AS tegur balik. Tapi dia ditegur oleh Allah Ta'ala, maka dia pun patah balik dengan berkata, wahai Tuhanku, sebenarnya aku berlindung dengan engkau daripada aku minta kepada engkau apa yang tiada bagiku dengannya sebarang ilmu. Kalau kau tak ampunkan aku dan kau rahmati aku pasti menjadi orang-orang yang rugi. Itu maksud yang doa ni. Maksudnya kalau kita rasa dalam hidup kita ni benda kita dapat dan kita tiba datang terdetik dalam hati kita, rasa tak puas hati, maka cepat-cepatlah patah balik dan doa dengan doa ni, bacalah doa ini. Kerana Nuh AS pun pernah tersasul meminta benda yang tak patut diminta. Dan bila Allah Ta'ala peringatkan dia, maka dia cepat-cepat patah balik kepada tauhid, kepada pengesaan Allah Ta'ala, pada penerimaan, redha dengan apa Allah Ta'ala berikan. Tak dapat pun Allah Ta'ala sayang, dapat pun Allah Ta'ala sayang. Okay. Dan kalau kita lihat kita punya buku surat yang kita ambil itu kan, ni nak tengok balik kan. Kalau kita tengok balik, dia punya huruf jar huruf jar yang kita ambil tadi tu, daripada dalam 4 muka tu, tengok boleh nampak dia punya percentage. Dia ada tapi taklah sebanyak. Yang banyak sebenarnya kata ganti nama. Macam ka, home, hu, kan, ha, itu paling banyak. Ini macam ni kita nampak lah. Kan ada tapi taklah terlampau kerap, dia ada masih gap yang banyak. Tapi kalau kita ambil kata ganti nama, sila-sila akan banyak ni. Okay, baik. Okay, wallahu a'lam. Ada soalan? Tak ada soalan? Okey, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Ustaz, adakah ia sesuatu yang sahih menjadikan ayat 11:41 doa naik kenderaan kapal terbang? Tak kan, kita ada doa lain yang Nabi ajar. Nabi akan tunjukkan pada kita bila naik kenderaan, Nabi akan kata apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanalladzi sakhkharana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu sebenarnya ayat surah apa An-Nahl ayat munqalibun. Okey, surah Zukhruf ayat yang ke 13-14. Bahkan dalam ayat tersebut Allah Ta'ala suruh, Allah Ta'ala perintahkan waktu Nabi buat. Berbeza dengan doa Nabi Nuh ketika sebut tentang kapal tadi, dia tak menjadi sunnah lah untuk kita amalkan. Ada doa-doa seperti yang Nabi dah ajar, kita ambil ajaran Nabi Muhammad SAW lah. Kita boleh nak tiru, tak ada salah, tapi lebih tepat apa yang Nabi SAW doakan. Itu lebih betul untuk kita ikut. Jadi kalau kita ada doa naik kenderaan yang Nabi Muhammad SAW ajar. Adapun dalam kata-kata para anbiya yang lain, ada yang boleh kita pakai jadikan amalan, ada yang kita baca tak jadikan amalan. Itu kena bezakan sebab kita ada Nabi kita sendiri. Okey, ada soalan lain? Tak ada, alhamdulillah. Berhenti sini. InsyaAllah kita sambung kemudian. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alhamdulillah rabbil alamin. Lambatnya kirim soalan. Cakap tadi kan.
Ayat 36. Jawab. Ayat 36. 36. Ini 36. Ish. Betul kelas tu. 36 kan? Mana ayat mana dia? Ayat 36. Tak ada pun hu. Wa annahu kalimat annahu. Ya. Mana entah. Ya 36. Sesungguhnya tak annahu tu hu tu kan balik situ. Sesungguhnya hu tu tak balik pada sesiapa. Annahu dalam pertuturan dalam bahasa Arab kita boleh saja innahu. Ini semua ni bukan balik pada hu tu hu dia. Kan? Hu tu bukan balik pada dia. Annahu tu tak balik pada siapa. Dia adalah untuk emphasize kan. Sesungguhnya. Macam kita berkata sesungguhnya siapa? Okey, baik. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alhamdulillah rabbil alamin. Wa bisyara anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.